Come on, in run cepat. Dik. Yami lapar lah. Makan jom. Hah? Makan? Tunggu. Lagi 5 km baru boleh makan. Okey? Mami! Kom! Jom! Yes, Yami! Jom. Yes, Yami! Yeah! Yeah! You can do it! Yo! Go! You can do it! Yami! Go! Come on, let's go! Jom. You can go! Jom. Mami, I can follow you from behind!